Selamat datang ke sesi kupasan kita. Hari ini, kita nak tengok satu topik um, yang sangat asas sebenarnya, tapi penting sangat dalam membentuk sistem pendidikan negara kita. Ia adalah perancangan pendidikan. Kita akan rujuk bahan dari modul HPGD2203 topik 3 yang anda kongsikan dengan kami. Sumber ni dia bagi kita gambaran tentang konsep, cara pendekatan dan juga proses-proses yang terlibat. Jadi, misi kita kali ini nak faham betul-betul apa itu perancangan pendidikan dan kenapa ianya kritikal um, sangat. Terutamanya untuk konteks Malaysia lah. Jom kita mulakan. Okey, yang pertama sekali kan, apa sebenarnya perancangan pendidikan ni? Joy bukan setakat macam buat jadual atau senarai semak saja kan? Bahan anda ni tekankan ia libatkan pandangan ke depan. Maksudnya kita kena tetapkan matlamat yang jelas, susun langkah-langkah secara sistematik dan juga uruskan sumber macam sumber manusia, kewangan, fizikal dengan cekap dan kena ada hasil yang kita boleh nampak, boleh ukur. Betul. Betul tu. Ia bukan kerja sekali buat lepas tu siap. Tak. Ia satu proses yang am um, berterusan dan kena fleksibel. Sumber yang anda kongsikan tu ada sebut beberapa definisi, tapi um, intipatinya sama saja. Ia adalah usaha sedar yang dirancang rapi untuk buat keputusan tentang tindakan masa depan. Tujuannya nak capai matlamat pendidikan yang dah ditetapkan tu, dan matlamat ni pula um, mesti selari dengan keperluan negara, dengan falsafah pendidikan kebangsaan kita, macam yang ada dalam Akta Pendidikan 1996 tu. Contoh paling jelas. Macam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 tu. Itu contoh hasil perancangan pendidikan negara kita. Uh, menarik bila sebut PPPM tu sebagai contoh konkret. Okey, sumber ini juga ada sebut pasal beberapa pendekatan yang berbeza dalam merancang. Kadang-kadang nampak macam uh, berlawanan pun ada. Boleh huraikan sikit tak? Ya, yeah, boleh. Sumber anda tu memang ada highlight tiga perbezaan utama dalam pendekatan atau kita panggil dikotomi. Pertama, antara teknikal lawan politik. Yang teknikal ni biasanya pakar pendidikan lah yang buat. Fokus dia pada isu dalaman pendidikan. Kualiti pengajaran ke, data pencapaan murid ke, analisis keperluan pembelajaran. Macam tu. Manakala yang politik pula, dia libatkan pihak berkepentingan yang lebih luas. Mungkin kementerian lain atau ahli politik. Dia orang mungkin guna pendidikan ini untuk capai matlamat yang lebih besar sikit. Contohnya macam Kementerian Ekonomi merancang untuk pembangunan modal insan negara melalui sistem pendidikan. Kadang-kadang um, boleh jadi ada pertembungan sikit lah antara logik teknikal dengan agenda politik ni. Oh, okey-okey, faham. Jadi ada potensi perbezaan fokus kat situ ya? Yang kedua pula. Kedua, perbezaan antara atas bawah atau top down lawan bawah atas atau bottom up. Top down ni macam biasa kita dengar lah. Arahan atau perancangan tu datang dari peringkat pusat, dari kementerian contohnya. Lepas tu dia mengalir turun ke JPN, PPD, sampailah ke sekolah. Bottom up pula terbalik idea cadangan atau maklumat tentang keperluan tu datang dari bawah dari guru ke dari sekolah atau komuniti setempat lepas tu dibawa naik ke atas untuk dipertimbangkan oleh pembuat dasar macam tu rupanya yang ketiga yang ketiga perancangan tu sama ada tujuannya nak buat perubahan besar ataupun sekadar nak mengekalkan sistem sedia ada pada setengah aspek maksudnya kadang-kadang perancangan tu memang radikal nak rombak kurikulum besar-besaran Contohnya macam perubahan KSSR atau sistem penilaian sekolah rendah dulu. Tapi ada masa, perancangan tu mungkin lebih kepada nak kekalkan struktur pentadbiran yang ada tapi buat penambahbaikan pada bahagian-bahagian lain. Jadi, bukan semua perubahan tu mesti besar kedabak. Faham, faham. Jadi, ada banyak cara dan fokus yang berbeza lah ya. Kalau macam tu, apa pula ciri-ciri yang kita nak cari dalam satu rancangan pendidikan yang betul-betul bagus? Yang berkesan? menurut sumber anda ni? Okey, sumber tu ada senaraikan beberapa ciri penting. Pertama, dia mestilah rasional. Maksudnya berasaskan logik, data, fakta. Bukan ikut suka hati atau agak-agak saja. Kedua, kena ada kaitan yang jelas dengan matlamat negara yang lebih luas. Perancangan pendidikan tak boleh terasing dari agenda pembangunan negara secara keseluruhan. Ketiga, kena dinamik. Maksudnya, boleh diubah suai, fleksibel bila keadaan berubah. Dunia kan sentiasa berubah, jadi perancangan tak boleh terlalu kaku. Keempat, prosesnya tu kena guna kaedah saintifik. Kena ada analisis data yang teliti, kajian yang komprehensif. Kelima, dia mesti berorientasikan masa depan. Kena jangka apa keperluan dan cabaran masa akan datang, bukan setakat selesaikan masalah hari ini saja. Dan akhir sekali, um, sangat penting ia mesti didorong oleh data dan penilaian yang berterusan. Kena sentiasa pantau nilai keberkesanan dan buat penambahbaikan. Hmm. Okey, rasional berkaitan dinamik saintifik, fokus masa depan dan berasaskan penilaian. Banyak juga tu. Prosesnya sendiri macam mana pula? Kalau tengok rajah dalam sumber tu nampak macam um, agak berlapis-lapis. Boleh tak ringkaskan sikit langkah-langkah utama dia? Uh, ah, yeah. ya. Nampak macam rumit sikit kan? Hmm. Tapi kita boleh ringkaskan. Sebenarnya Proses perancangan ni macam satu kitaran yang berterusan. Selalunya dia bermula dengan kita kenal pasti masalah dulu. Apa isu sebenar? Apa jurang yang kita nak atasi dalam sistem pendidikan kita? Okey, mula dengan masalah eh. Ya, lepas tu kita kena kaji skop masalah tu. Kumpul maklumat, data yang relevan. Analisis keadaan semasa. Kaji dulu. Betul. Kemudian baru kita masuk fasa reka bentuk. Kita bangunkan cadangan penyelesaian atau pelan tindakan. Mungkin ada beberapa pilihan pelan. Pilihan-pilihan ni pula kena kita nilai. Adakah ia praktikal? Mampu laksana tak? Berapa kosnya? Apa kesannya? Selalunya kat sini kita guna simulasi atau analisis kos faedah. Kena uji dululah ya. Lebih kurang macam tu. Selepas dah pilih pelan yang terbaik, barulah kita laksanakan program atau intervensi tu. Okey, pelaksanaan. Dan yang terakhir, tapi sama pentingnya, kita kena nilai semula pelaksanaan tadi berjaya ke tak capai matlamat. Apa impaknya? Apa yang boleh kita belajar? Apa yang perlu ditambah baik? Hasil penilaian ni akan jadi input untuk pusingan perancangan seterusnya. Sebab tu dia jadi kitaran. Model macam perancangan berasaskan komponen yang disebut dalam bahan anda tu, dia cuma salah satu cara nak susun langkah-langkah ni secara lebih teratur. Bukan kerja calang-calang. Bukan sekadar hasilkan satu dokumen tebal lepas tu simpan dalam almari. Ia satu proses yang hidup yang sentiasa bergerak, sentiasa dinilai dan dialah yang sebenarnya membentuk hala tuju pembelajaran untuk generasi akan datang. Memang perlukan pandangan jauh, analisis yang tajam dan strategi yang betul-betul mantap. Tepat sekali. Dan mungkin sebagai penutup, saya nak tinggalkan satu persoalan untuk anda fikirkan bersama. Kita tahu dunia sekarang ni berubah dengan sangat cepat. Teknologi baru muncul hampir setiap hari, ada cabaran global macam perubahan iklim, Norma sosial pun berubah. Jadi persoalannya, macam mana perancangan pendidikan kita nak kekal relevan, nak kekal tangkas dan adaptif? Cukupkah usaha perancangan kita hari ini untuk betul-betul sediakan anak-anak kita menghadapi satu masa depan yang penuh dengan ketidakpastian, masa depan yang kita sendiri pun mungkin tak nampak sepenuhnya lagi? Um, itu satu perkara yang mungkin kita semua boleh renungkan bersama.